Assalamualaikum and hello everyone. Welcome to the second video of our molecular shape where we're discussing for the case of central atom with no lone pair. So we have looked for the case where the central atom is bonded to 2 atoms and 3 atoms. This video kita akan tengok when the central atom is bonded to 4, 5 and 6 atom. Tetapi dalam case ni, shape ni kita akan nampak dah start yang 3D arrangement kita. Okay. So let's look here and also page 11. So again, the electronic configuration ni, okay, if you want to try yourself, boleh just pause saja kat sini, write down the electronic configuration and write down lah the step of our Lewis structure ni. Okay, and then kamu boleh check lah jawapan ni dengan the one that I have written down. Nah, ini sebagai revision tau. Walaupun sebenarnya senang lagi kalau kamu tulis je, ikut je miss ni, tapi it's actually for your own good, try yourself first. So, let's look here for the case of CCl₄. Okay, so again, dalam case ni, center kita adalah carbon. Sebenarnya, kamu tak perlu pun bulat. Tapi, I'm just going to write down, I'm just going to circle it so that we will not get confused. Nanti kan, ibu kenapa pula kamu pelik? Tak apa, kenapa tak ada lone pair? Sedangkan chlorine ada. Tapi sebenarnya, we're talking about our central atom. Okay, so, yang pun nak belajar. So, now let's look for the number of atom bonded to it. Okay. So, number of atom bonded to our carbon is actually 4. Okay, and on our carbon itself, we do not have any lone pair, so 0. Okay, dalam case ni, kelas kita akan jadi AB4. Why? Because our central atom is bonded to 4 bonding pair. Okay, so total electron pair is we're going to add up these two values. So, jadilah sini 4. 4. Okay, so what is the shape now? Okay, so contohnya tadi kita ada trigonal planar, kita ada trigonal planar ni kan. So here is our trigonal planar ni. Okay, tak tahu lah kat mana nampak kat tengah-tengah macam okay. Lepas tu right now what we're gonna do is we're gonna add one more. Okay, so kat mana Miss nak add? Okay. So contohnya kamu fikir Miss add je lah kat sini. Kan contohnya kalau Miss add kat sini kan. Add je lah kat sini Miss, lepas kita arrange. Kita jadi macam ni Okay. Okay, but actually kalau kita arrange macam ni, ni nama dia square planar sebenarnya. Okay, memanglah dekat sini kita nampak the electron is arranged as far as possible. Tercabut sudah. Okay. As far as possible tau. Tapi dalam case ni, dekat sini between dekat sini ada 180 degree, sini pun ada 180. So this is not the where the electron is arranged as far as possible. Ni masih ada lagi ruang ni. So macam mana? So sebenarnya kalau Miss cabut balik satu, jadi yang macam kita punya trigonal planar tadi. Okay, so what happened here is actually yang ini kita akan dah start 3D arrangement. Sebenarnya start pada sini, jadikan dia planar. Dia pun mesti cucuk di atas. Tada! Okay, tapi right now, if you do it just this way, kat sini ada 180 degree lah. Kat sini ada 180 degree. Tak nampak lah. Ni saya nak macam ni. Okay, kat sini bawah ni 180. So actually, how to draw it, how to arrange themselves as far as possible, is actually sini nanti ada repulsion. What happen? Bila ada repulsion, dia nak jauh kan? So dia jauh lah macam ni, dia tolak ke bawah. Ni pun tolak ke bawah. Ni pun tolak ke bawah. This is actually where the electron arrange themselves as far as possible. Yang ini. Okay, bawah ni nampak macam trigonal, macam our base kita. Lepas tu tiba ada satu dot ke atas tu. So this is actually kalau Miss guna Miss punya plasticine. Tapi macam mana dia kalau arrangement dia yang sebenar. Dia jadi macam ni. Tada! Tetrahedral kita. Tada! Ni. Ini arrangement je. Tetrahedral. Ataupun ni tada! Tetrahedral. So this is what we call as tetrahedral. Kita tengok base dia ni, dia ada 3. Tapi base dia macam piramid kan, tapi ada satu atas. Tetra tu sebab dia ada 4 spot tu. So tetrahedral. So this is what we call tetrahedral. Okay, so kita tulislah. Okay, electron pair arrangement dia tetrahedral. So the molecular geometry for the, again, central atom with no lone pair,
EPG ni sama dengan mg. Ni pun tetrahedral. Okay. Tapi macam mana nak draw dia in terms of 2D? Okay. So contohnya kat sini biru ni kita punya center kan. Biru ni center kita. So biru ni tadi CCl₄. So C. Okay. So satu ni yang kat atas ni buat macam biasa je. Tapi macam mana nak buat base yang kat bawah ni? Yang ini, yang bawah ni susah kan. Kita nak buat 3D kan. Sebenarnya senang je kamu buat yang macam kaki ayam tu. Satu. Ni lah. Ni kaki ayam. Okay. And then, make sure lah finish up kan dengan the rest of our terminal atom. Terminal atom ni make sure dah capai octet. Okay. So again, okay, what is actually the bond angle? So sebenarnya bond angle between all the atoms ni actually 109.5. Nanti kita akan tengok. 109.5 degrees. Okay. So dekat sini, okay, contohnya kita nampak kan, kalau to determine the shape ni, memang tak nak first thing first, what we have to do is based upon our Lewis structure dulu. Okay, bila kamu lukis Lewis structure, there's no need for you to draw it based on shape. Once kamu dah tahu yang macam ni, barulah kamu boleh lukis draw in terms of shape. Sebab tu yang ni tak kisah pun. So yang ini kebetulan sama saja. Yang ini lain, the Lewis structure ni tak perlu ikut shape pun. Once kamu dah draw the molecular geometry, then you have to draw based upon the shape. Okay, so sekarang ni kita tengok in terms of dekat website tu pula. Again, the link is on the description below. So kita buka Safari kita. So this is actually 3 kan. So kita nak tambah lagi satu bonding pair. So misalkan ada lagi satu yang atas ni tau. Yang bonding yang satu ni. Sebenarnya yang atas ni satu ni stands for single bond. Yang ada dua ni double bond, triple bond. Tapi kita kan tengok semua single bond sahaja. Kita tambahlah satu. Ting. Okay, so this is what we call tetrahedral. Okay, so bentuk tetrahedral sekarang ni yang dia lukis je di sini lah. Ini tetrahedral kita. Kamu dah buat macam ni apa? Ini macam ni pula. Sebenarnya Miss tak tahulah nanti jual. Macam ni lah. So jadi 109.5. So kamu pusing lah mana-mana pun. Dia memang jadi 109.5. That is actually the bond angle. Okay, again, the molecular geometry and the electron geometry, the name dia adalah tetrahedral. So right now, let's look for the case of PBr₅. So for the case of PBr₅ ni macam mana pula? PBr₅ ni, so this is actually our Lewis structure. Okay, so kita tengok. How many atom is bonded to our central atom? Central kita ni, our phosphorus ni lah. Okay, dalam case ni, okay, phosphorus, kalau kamu tengok, dia punya electronic arrangement dia adalah 3s2 3p3. So, for the case of pada period 3, kalau kita punya orbital diagram 3s2 3p3, sebenarnya dia ada empty 3d orbital. So, sebab itulah actually for the case of period 3, kita dah boleh dah expanded octet where the atom gain more than 8 electron, achieve more than 8 electron. Tapi yang ini macam mana nanti kita akan tengok dalam 4.3. Okay. So sebab itulah our phosphorus ni boleh ada sampai sebenarnya kita kira 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ada 10 electron. Okay, so kita tengok how to fill in our box ni. Siapa yang write down their own notes, memang aku paste je lah yang ni. Okay, so dia ada 5 number of bonding pair. On our phosphorus, we do not have any lone pair. So 0. What is the class? AB5. Okay, total electron pair is tambahkan dua-dua ni. Okay. Sebenarnya sini dia jadi 5. Okay. Siapa yang buat notes tu, make sure yang memang bonding pair ni sebelah dengan electron pair arrangement. Yang ini sebenarnya penting bila kita nak tengok yang central atom with lone pair tu nanti. Okay, so sekarang ni dia jadi 5 kan. So what is the shape? Okay, so sekarang ni kita ada ni. So tadi kita punya tetrahedral kan. Just now kita ada tetrahedral kita. So tetrahedral kita, so sekarang ni we're gonna add one more bonding pair. So kat mana Miss nak cocok lagi? Kat mana Miss nak letak lagi? So contohnya, so kalau Miss nampak sebenarnya, Miss nampak paling senang. Nampak cocok je lah kat bawah ni. Ting. Okay.
Okay, tapi what happen now, kalau Miss tinggalkan dia sahaja macam ni, sini, kat sini kiranya yang atas ni, our top here, kiranya memang as far as possible from our three bonding pair ni. Tapi, from the down part here, dia is not as far apart as possible. So, what happen is that the electron kan akan arrange themselves tu, dia sendiri yang berpandai. Ting, ting, ting. Okay, so dia jadilah macam ni. So, this is what we call trigonal bipyramidal. Okay, so kenapa trigonal bipyramidal? Yang ini sebenarnya guna ni. Okay, so ni sebenarnya. Okay. Ada atas bawah ni, hijau ni. Okay, and then we have the white one ni yang 3 tadi ni. Okay, ya. Yeah. Okay. So, this is what we call trigonal bipyramidal. Okay, dalam kes ni, this is what we call trigonal bipyramidal. Okay, why trigonal? Sebab base dia ni. Base dia ni trigonal tau maksud dia. Tengok Okay, base ni ada 3. So, trigonal. Okay, bipyramidal, kenapa? Okay, sebenarnya, kamu assume kat sini sebenarnya kita boleh form piramid. So, kita baru ada satu piramid. Tapi kalau kita kat bawah ni, tambah bawah ni, ada lagi satu piramid. So, that's why we call it as trigonal bipyramidal. So, dia ada 2 atas bawah. Lepas tu dia ada 3 yang ini. Yang ini 180. So, kiranya, between the green angle dengan white angle ni is 90 degree. Okay. But then, kalau between all the whites ni, angle dia adalah 120. Macam kita punya trigonal planar tu. Dia macam trigonal planar tapi tambah atas bawah. Sama juga yang ni. So, kiranya samalah. Okay, okay. So, how to draw it in terms of 3D, in terms of 2D. Tapi first nama dia trigonal bipyramidal. Okay. So, how to draw it? So, kita guna yang ni lah. Okay. First one, kita akan lukis our center. Center kita P. Lepas tu, okay, first ada atas dengan bawah ni kan. Okay, atas bawah ni kita draw je lah bond dia. 1, 2. Okay. Lepas tu, macam mana nak draw yang white ni, Miss? White ni kalau macam ni kita nampak tak cantik macam ni Tapi kalau kita nak draw dia jadi 2D macam mana? Okay, tak kisahlah nak macam ni pun. Okay, yang ni Miss buat dia jadi, Miss tengok yang ni. Macam ni lah. Okay. So, contohnya dekat sini Miss buat ada satu bond tu kat sini. In terms of 2D. Lepas tu ada lagi 2 macam ni 1, 2. Okay. So, di sini. This is actually trigonal bipyramidal. 2 ni yang atas bawah ni. The green one. Yang this part 1, 2, 3 ni adalah yang white one ni. Tapi bila Miss draw dia jadi 2D, alamak pening pula macam ni. Dia jadi macam ni. Tak tahu nampak ke tak. Dia jadi macam ni lah nampak ni. Satu sini, 2 yang macam kangkang tu. Janganlah kangkang, V-shape tu. Satu straight line, 2 ni yang V-shape ni. Okay, tapi yang ni sebenarnya kebetulan sama dengan ni Miss dah lukis awal-awal ni. Okay. So, this is my PBr₅. So, what is actually the bond angle? Bond angle dia ada 2 dalam kes ni. Trigonal bipyramidal dia ada 2. The first bond angle dia is actually 90 degree between the green and the white one ni. 90 degree. Dia ada 2 lah. Okay. And then the second one is actually between all the whites ni. Between all the whites ni macam trigonal planar kita, which is 120 degree. Okay, so let's look for the case for our... Okay, so tadi ni tetrahedral. Miss nak tambah lagi satu. Kalau kamu tengok nanti, tada! Tiba-tiba dia tambah macam ni Okay, so contohnya this is our straight one. Okay, gini ni. Okay, ni jadi macam ni Okay, kamu nampak ni between the green dengan white tu 90 degree. Tapi between yang 3-3 ni, alamak, macam mana Miss nak buat dia jadi ni Tarik macam mana alamak, 120 tu tak nampak pula. Miss pun dia sebenarnya between yang 1, 2, 3 tu ada 1, 2, 3 dia tu sebenarnya 120. Tapi Miss pun tak pandai lah macam mana nak arrange dia. Jika main-main macam ni pun
Sama tak? Macam mana ni? Okay. Tak apalah. Tapi sepatutnya kamu tahu dia memang ada 2 bond angle. 90 degree dengan 120. 120 ni between the white one. Okay, so kita tengok situ molecular geometry dengan electron geometry is trigonal bipyramidal. The last one which is Si6. S kita ada, our S we have 1 and we have 6 of our iodine. So again, this is our central. Okay, so kiranya macam mana? So yang ini, senanglah Miss buat. Number of atom bonded to it 6. How many electron pair on our central? 0. What is our class? A, B, 6. The total electron pair, campurkan dua-dua ni jadilah 6. Okay, so now let's look for the case of electron pair geometry. So when we have 6 bonding pair. So tadi kita ada ni kan, kita ada trigonal bipyramidal. Okay, so which part that I'm gonna add, dia akan jadi, it's not pada yang atas bawah ni, it's between yang 3 ni lah. 3 ni. Okay, so contohnya, bila kat 3 ni Miss add lagi satu. Okay. So what happen is that, macam dia punya angle tu macam off kan. Dia macam, benda lah angle dia ni. Yang between these 4 ni. So what happen, akan ada repulsion. So ni akan jauh. Kalau boleh as far as possible, dia dah jadi 90 degree. Yang ini pun dia akan as far as possible, dia akan jadi 90 degree. So tadi daripada 3 dia jadi 4 yang macam ni. Okay. Yang atas bawah dia tu sama saja. Again, this is actually yang tak professional punya, yang duk punya, yang tercabut-cabut punya. Yang the real one dia jadi macam ni. Macam ni. Okay, ni Octahedral. Di sini. Okay, atas bawah tu sama je. Lepas tu yang daripada 3 dia jadi 4. Tadang. Okay, kita comparekan dengan trigonal bipyramidal kita tadi. Macam ni lah. Okay, tadi kan dia macam ni ni. Lepas tu tadi dia 3 kan. Kalau tengok yang ni, dia ada 3. Is, rather than it's 3, it's actually here, dia jadi 4. So, kita tambah lagi satu. Okay, so this is actually the shape. Ataupun dia jadi shape dia macam ni. So, this is the shape. Kita nampak sebenarnya each of the angle ni sebenarnya 90 degree. Kamu pusing mana-mana pun semua ni 90 degree. 90, 90, 90 semua ni lah. Kalau kamu nampak macam ni, kamu nampak 90 degree. Kamu pusing macam ni nampak 90 degree. Pusing macam ni pun semua ni 90 degree. Yang 4 ni pun sama. 4 ni. Miss pula yang pening. Okay, so this is actually the shape. Okay, so what is actually the name of the shape itself? Dia adalah octahedral. So, for the molecular geometry with the with no central atom with no lone pair, dia akan jadi octahedral. So, how I'm gonna draw this one? So, dia akan jadi macam ni. Okay, so the grey one is actually our center. Okay, octahedral ni, okay, ada atas bawah ni. Atas bawah yang mesti kita buat. Ni. 1, 2. Okay, tapi macam mana kita nak draw yang 4 yang ini ni? Macam mana kita nak, atas bawah misal lukis kan? Tak nampak pula. Okay, 1, 2 ni misal lukis. Tapi yang 4 yang macam ni macam mana nak draw? So, sama juga. Kita akan draw V-shape dekat satu part, V-shape at another part. So, dia jadi macam ni lah. V-shape one part, V-shape another part. Memang drawing takkan nampak kita punya 90 degree. Because this is actually a 2D arrangement kan. Okay, so kita tulislah kita punya Si6₄, which is yang ini misal ikut shape dah. What is the bond angle? The bond angle between all the bonding pair is actually 90 degree. Okay, so kita tengok balik yang tadi 5 kan. Tambah lagi satu bonding pair. So kamu tengok memang 90 degree lah. Sudah begini macam ni. And then atas bawah, lepas tu ada 4 tu. Yang 4 tu. Dia jadi yang macam, contohnya kalau kita buat X, jadi X kita. Lepas tu kita tambah atas bawah. So this is what we call as octahedral. So that's the last one for our molecular geometry. Tapi bukanlah last one sangat pun. This is the last one for the case of central atom with no lone pair. Okay, so tadi Miss ada cakap kan macam mana nak buat kalau kamu guna pen. Sebenarnya boleh juga.
Tapi dia jadi renyah sikit lah. Boleh je. Contohnya kamu ada 6 pen kan. So contohnya kita nak buat arrangement as far as possible. So assume lah tengah-tengah ni center. Okay, kalau ada 2 dia jadi linear. Kalau ada 3, takkan dia nak jadi macam ni kan. Dia akan jadi bawah sikit macam ni. Ada dia macam pelik sikit lah. Jadi 3. Kalau 4 tambah ke atas ni. Macam tu lah. Kamu bolehlah cuba. Try yourself Kalau kamu nak yang bayangan sendirilah. Ataupun kalau kamu rajin, if you have small brother or sister, kalau ada plasticine, boleh lah. Yang ni Miss guna pun cuki gigi je pun. Murah je. Kalau kamu nak. Or you could also open the website itself. Yang itu pun boleh juga. It's helpful lah. So let's summarize here together. Okay, so here is my central. Lepas tu, for my central ni, okay, first kita belajar kalau minimum ada 2. So, ada 2 bonding pair. So, here the bond angle is 180. Pusing mana-mana pun 180. So, kalau nanti Miss Adit ada kat tepi sini. Sekejap. Sini lah. Kalau Miss nak buat. Kalau kita lukisan 2D, kita macam ni lah kan. Senangnya kita buat macam ni. So, sini nanti Miss akan edit the 2D arrangement. Okay, so electron geometry dia linear. The same goes for molecular geometry. Because for the central atom with no lone pair, dua-dua ni sama sahaja. Okay, so next kita tambah lagi satu pula. Tambah lagi satu. Tambah lagi satu dia jadi trigonal planar. So kalau kita lukis pun yang ini 2D kan dia macam ni lah. This is our 2D kita. Kalau lukisan 2D. So again, here is actually all the bond angle 120. This case the name is trigonal planar. The electron geometry and the same as the molecule geometry. So ni this is AB3. Kalau AB4 tambah lagi satu. Tada! Okay, so yang ini adalah kita punya tetrahedral. So kalau kita lukis 2D kita, dia akan jadi macam ni tau. Ni kita buat tengah kan. Lepas tu yang ni kita buat dia macam kaki ayam. 1, 2, 3. So this is actually tetrahedral. Ini memang dalam 3D lah. Kalau 2D kita tulis yang 3 bawah ni, 1, 2, 3 ni is in terms of kaki ayam. The bond angle 109.5 and the name is actually tetrahedral. Okay, tambah lagi satu. Okay, this is actually trigonal bipyramidal. Okay, macam mana kalau kita lukis yang ini pula? Okay, yang ini kita lukis dia. Okay. Okay. Yang ini mesti tarik lagi. Macam ni. Okay. So, ataupun kadang-kadang mesti lukis macam ni. Macam ni. Kita nampak sikit atas, bawah. Okay, yang satu line kat sini. Lepas tu sini satu macam T-shape ni. Kalau kita buat kat sini T-shape kan. And then we have our V kat sini. Our band shape ni. 1, 2. So this is actually the 2D arrangement. Okay, yang ini dia tak nampak bond angle dia. Hanya nampak 90 je. Sebenarnya between 1, 2, 3 ni. Dia adalah 120 tau bond angle dia. Okay, and last but not least, yang kita dah belajar. Maksimum yang kita belajar ni. Tambah lagi satu. So, kita tambah lagi satu ni. This is what we call octahedral. AB6. Tapi macam ni kita draw dia. Okay, kalau Miss draw ni. Macam ni lah. Yang ini Miss buat yang kalau kita buat 2D. Ini macam ni. Yang for 1, 2, 3, 4 ni kita buat macam lukisan X kita. Nampak tak semua ni macam banyaknya overlap 90 degree kan? Sebab nak tunjuk each of the bond angle is 90 degree. So, that's it for the summary for the basic molecular geometry with no lone pair.